semula bila tengnan, wateri dan kapal ini juga biar pura. Giat tunga, giat tunga. Lain kapal ini jok. Ini wateri bapa nasib mentarak ke. Uruti dongja bival balja, tarakan bithi ma baya. Ini zaman Google pa ma berani bisualan deh. Bal zaman bagian, ini berani to sal kita sal berjang nah nami ma bayi rumah ikan. Han sing cung betai irping rang. Ini apa pun esimang. Tutorang video rang kalna, film rang kalna. Tak please mula bivan, sensan kasua. Sampun onpilgan, dia bivu korang terung re. Nanti na, health na. Oh iya, abang muka engjok. Iya, sarba video shoot kena mengjok. Tapi baca pun kau kena mengya sar. Oh, baca pun kau kena mengya. Orang cik ni khabar mandok mah? Ah, khabar jok mutam kau di bawah bunting kau kujengnya. Acha acha. Tahu kata pelikan? Ansin kamar pingrang. Aku ansin ansin sebenarnya di blog macam tu. Macut kujengnya. Biar pelangku ni aku dah ubah. Cikgu cikgu kainnya. Hai, nak foto kan hari ibu hai? Hai, bayang. Apa kamera? Ayo itu ya biar aku hati renan kapak ini cukup deh. Ansiat dengan renan.